Teka-teki mengenai status Ahli Parlimen Labuan, Dato' Rosman Isli yang dikatakan bakal meninggalkan UMNO akhirnya terjawab. Hari ini beliau umum keluar UMNO dan sertai Parti Warisan berkuat kuasa hari ini. Wakil Astro Awani Sabah, Fifi Hartini Marzuki ada laporannya. Fifi, teruskan. Okey, baik, terima kasih Cynthia. Ahli Parlimen Labuan Dato' Rosman Isli pada satu sidang media yang diadakan sebentar tadi memberitahu bahawa beliau telah mengambil keputusan untuk meninggalkan UMNO. Rosman yang telah menjadi wakil rakyat sejak tahun 2013 berkata, keputusan yang dibuat ini adalah berdasarkan faktor keadaan ekonomi Labuan yang telah mengalami kemerosotan. Tambah Rosman, peletakan jawatan ini adalah bagi memenuhi harapan rakyat Labuan yang terkesan dengan kejatuhan industri minyak dan gas di Labuan. Rosman ketika ditanya kenapa beliau memilih untuk menyertai Parti Warisan berkata, ini kerana beliau melihat kepada peluang dan sokongan jitu yang diberikan oleh parti tersebut dalam membangunkan Pulau Bebas Cukai ini. Menurutnya lagi, rakyat Labuan turut menerima Parti Warisan dan yakin bahawa parti ini merupakan parti yang tepat dalam membangunkan Labuan bagi merancangkan lagi sektor ekonomi di tempat ini. Dalam sidang media ini juga, Rosman turut menyatakan bahawa Labuan akan terus kekal bersama wilayah persekutuan dan hanya perlu dekat bersama negeri Sabah dan Sarawak bagi mengukuhkan lagi keadaan ekonomi dan politik semasa. Untuk pengetahuan juga, Rosman merupakan individu keenam yang mengambil keputusan meninggalkan UMNO selepas Ahli Parlimen Kimanis, Datuk Seri Anifah Aman, Ahli Parlimen Jeli, Datuk Mustafa Muhammad dan Ahli Parlimen Masjid Tanah. Datuk Mas Ermi Yati Samsudin telah keluar UMNO pada bulan lepas. Untuk rekod juga, Parti Warisan Sabah kini mempunyai 9 ahli parlimen. Baik, Cynthia, saya rasa itu sahaja yang sempat saya kongsikan setakat ini susulan tindakan Datuk Rosman Isli keluar dari UMNO. Baik, terima kasih Fifi Hartini, Wakil Astro Awani di Sabah.